Tapi tu kita akhlak tu sukar. Ha? Nah, dia panggil akhlak orang-orang kaya dia panggil. Kalau duit banyak boleh lah akhlak tu. Duit tak ada ya, akhlak tak ada. Ha? Nah, hilang akhlak tu Zat. Kerana tu kita terus miskin. Ha? Nah, Kerana kita tidak berniat untuk berakhlak dengan akhlak tu. Niat untuk berakhlak dengan akhlak tu. InsyaAllah jadi kaya nanti. dan diniatkan ikhlas dalam perniagaan kita. Nah, ha? dan juga kita beramal tadi dengan ikhlas dan berniat untuk nus ala man tashtari minhu atau liman tashtari minhu. Siapa yang mau beli barang dengan kita, kita berniat untuk bagi nasihat baik kepada dia. Ha. Berniat macam tu. Kalau tidak siapa-siapa mau beli barang, contohnya barang ni memang tak laku dah ni. Kita memang orang tak nak beli. Tengok-tengok ada orang main nak beli. Agak-agak kita macam nak waktu tu. Tak laku dah barang ni. Tak tahu dia nak main ambil. Wah, ni kat tiga tahun dah orang tak beli ni. Kita nak kata macam mana waktu tu? Kita, adakah kita akan bagi nasihat barang ni sebenarnya bukan baru ni? Nampak macam baru. Tapi tak apa nak baru mana lah. Ha, agak kita boleh nak cakap macam tu? Kita bodoh lah cakap macam, macam tu. Dah nak beli, beli je lah. Nah, dah dia tengok elok. Beli lah dia kata. Kan al-bayat antaradin kan. Dia ada rada nak beli, beli. Lepas tu saya nak Jabir radhiyallahu anhu ketika nak beli barang, beli seekor apa ni kuda. Kuda ataupun begitulah. Dia pergi tengok kuda tu. Bila nak beli harga kuda tadi murah. Jadi dia pergi tengok. Dia ambil izin saya nak pusing tengok kuda ni. Tengok, pusing tengok kuda tu. Tak, dia kata kena naik harga. Harga kena naik. Dia kata, hai pelik ni. Mana ada orang nak naik harga. Selalunya orang nak suruh kurang harga. Nah, ha? Ni dia suruh naik harga lagi. Lepas tu bila dah naik, okey. Tuan setuju macam tu, sila. Boleh, tak ada masalah. Dia sesak nak tengok kali lagi. Tengok. Oi, tak. Naik lagi. Sampai harganya jadi berganda-ganda. Dan kata orang tadi, kata, saya heran. Dia kata, tak ada orang pernah beli macam ni. Nah, tak ada orang pernah beli macam kamu beli, dia kata. Kenapa jadi macam tu? Kata, kami, saya telah berjanji dengan Sayyidina Rasul SAW untuk memberi nasihat yang baik nah, kepada teman saya. Muslim. Dan ini nasihat saya. Harganya begini. Bukan seperti yang kamu letakkan tadi. Ha. Dan tengok orang juga lah. Ha. Tadi ini yang kawan tadi, ini orang yang tidak tamak. Ha. maka boleh lah begini. Kalau jenis tamak. Orang kedua, dia tak harga. 40 kali ganda. Ini berlaku pada maulana Syekh Ali Jum'ah. Ah, Alhamdulillah. Radia anhu. Maulana Al Ali Imam Ali Jum'ah ah, satu hari, dia cerita ni waktu itu, dia belajar dulu. Ni zaman tu, nah, dia pergi satu kedai kedai kitab belakang Al-Azhar. Katanya sampai di kelang kitab tu, ada satu kitab ni duduk di hujung. Hujung rak. Jadi Syekh Ali pun pergi tengok tengok oh, ambil kitab tu. Dia buka-buka kitab hak yang kitab ni kira rare lah. Zaman tu pun dah rare dah. Nah, jadi bila saya buka tu, kitab ni. Berapa kitab ni kamu nak jual ni? Tanya kat toke to to kedai. Tokek kedai tu kata 50 gni. Tidak tu dia kata mahal. Saya nak jual pun tak bani. Lepas tu saya tak ujung kali dia kata. Saya kata orang tak mampu beli. Berapa harga? 50 genih. 50 genih. tentu tuan 50 genih waktu tu macam mana harga? Ha, kita dengar lah 50 genih. Lah ni duit mesih. No. Seringgit sama dengan apa? Mana lagi yang mesih? Seringgit sama dengan apa ni? Eh baik. Kira murah sungguh lah. Nampaknya. 10 ringgit boleh dapat lima puluh genih kot. Tak salah. Sepuluh ringgit kita lima puluh genih. Kalau tak salah saya lah. Jadi empat ke lima kali ganda. Lah ni orang Melayu kita syok lah. Tapi harga kita lebih kurang sama ya? Jadi bila sebut lima puluh genih waktu tu. Lima puluh genih ni. Tuan-tuan bayang macam ni lah. Sewa rumah pada tahun tu. Pada zaman Syekh Ali Jumaah tu. Sewa rumah sebulan tiga genih. Ha, bayang. Sewa rumah tu dipanggil tarikh Ijar Qadim dipanggil. Ijar Qadim. Saya ni pernah sembang dengan Maulana Syekh Ahmad, guru saya. Dengan sembang dalam kelas. Waktu kami saya duduk mengaji tak mantik dengan Syekh. Lepas tu Syekh kata, apa ni, rumah, rumah dia ni, oh ni peniaga-peniaga dia tanya, rumah kamu berapa? Sewa? Saya habis rumah saya waktu tu lebih kurang 500 sebulan. RM500. Eh, tak sampai RM500. RM300 ringgit. Ringgit lebih kurang. Sebulan. Jadi kali dengan duit meset lebih kurang dalam 1200 Lebih kurang tu lah. Saya kata. Oh saya kata tak tu dah dengan ni lah. Ijar jadilah saya kata. Sebab dia kata di Doki, dia kata di Doi. Kawasan yang ya, sebelah. Dia panggil downtown dia panggil. Dia kata kawasan tu masih lagi dengan Ijar Qadim dia kata. Tori Ijar Qadim. Saya pun. Masya Allah. Angguk. Lepas masih saya berhenti saya tanya. Ijar Qadim tu apa dia? Saya tanya. Saya kata Ijar Qadim maknanya kira undang-undang penyewaan lama lah no. Oh, ah, Tuhan terjemah dia kata. Tuhan terjemah. Han faham nak ijal qadim tu. Kenapa han tak tanya? Oh, dia saya ingatkan. Bahasa tu bahasa ada. Ijal qadim dia kata ni undang-undang lama Mesir. Yang masih diguna pakai sebahagian tempat di Mesir. Jadi dia masuk dalam parlimen. Untuk ubah undang-undang tadi. Kerana tuan-tuan rumah dah rasa ter tersiksa lah. Sebab apa? Sebab mereka masih lagi dengan undang-undang lama. Rumah lain dah semua ribu-ribu. Rumah mereka masih tiga genet. Tiga genih sebulan. Mampus lah tuan rumah. Dia kata, dia kata, baik tak ada rumah macam tu. Baik dia jual lagi rumah tu lagi bagus. Daripada duduk bagi, <laughs> duduk bagi sewa dekat palong tu, duduk pula kan 90 tahun, sebulan tiga ringgit, dia kata, mampus. Jadi, dia masuk mahkamah dan kemudian ditukar balik kepada ijar jadi. Tiga genih, ibu ayah semua bayang sebulan tiga genih. Tiga genih sebulan, kali dengan 12 bulan setahun, tak sampai lagi 50 puluh Haa. Baru 36 kena. Betul? 36 kena. Maksudnya baki lagi. Boleh sewa rumah setahun setengah. Dengan harga 50 kena tu. Maksudnya sebab tu tuan kedai tu kata saya tak mau jual kitab ni. Kenapa? Karena kitab ni mahal. Mahal kerana harga kitab tu sama dengan sewa rumah setahun setengah. Apa kata Mawlana Nasihat Ali? Saya kata ni aku nak nasihat kat kamu. Kitab kamu ni bukan 50. Kitab kamu ni kamu nak tahu harga dia berapa sekarang? Harga dia RM250. Itu dia. Bukan sekat setahun setengah. <laughs> Kali tengok. Dan apa yang berlaku? Maulana Syekh Ali bayar harga RM250. Dia harga bayarnya RM250 bukan dengan RM50. Karena dia kata, kamu telah menzalimi diri kamu sendiri. Patutnya kamu jual dengan harga tersebut. Jadi saya beli dengan harga itu. RM250. Kalau kita pergi ke kedai kita, Kitab tu memang rare gila. Tengok-tengok dia jual murah, aku ambil terus. Tak abang apa. Tanya pula, ada dua lagi tak? Tanya. Ha. Tak <tian> macam jadi rare lah. Kita akan ambil terus. Tapi kita akan hilang salah satu daripada akhlak bagi Nabi iaitu apa dia? An-Nushu al Muslim. Ada nasihat. Ini nasihat agar tidak salah satu daripada kita terzalimi. Faham? Tapi itu kita akhlak tu sukar. Ha? Dia panggil akhlak orang-orang kaya dia panggil. Kalau duit banyak boleh lah akhlak tu. Duit tak ada ya, akhlak tak ada. Ha? Hilang akhlak tu Zat. Kerana tu kita terus miskin. Ha? Kerana kita tidak berniat untuk berakhlak dengan akhlak tu. Niat untuk berakhlak dengan akhlak tu. InsyaAllah jadi kaya nanti. Kaya yang berakhlak dengan akhlak tu semua. InsyaAllah khair. Tapi Syahli bukan jenis buah dalam Facebook. Nah, ha? tak boleh Facebook ni. anak murid yang cerita balik. Setelah tu diceritakan balik. Katanya dicerita sendiri oleh tuan kedai tadi. Tuan kedai tu cerita kepada Syekh Majdi Ashur. Orang kanan Maulana Syekh Ali Jumaah penasihat Mufti Mesir pada waktu tu. Di Syekh Majdi Ashur yang cerita kisah ni. Nah. Ya. Baik, niat macam tu. Insya-Allah Allah Taala akan bagi kepada kita dengan kebaikan.